Assalamualaikum. Hai, saya Farid dan ini ialah channel The Next Geek. Jadi hari ni saya amat excited dan juga teruja. Ini ialah musim santai, jadi jom kita roll intro. Okay guys, ini adalah item yang saya tunggu dan sampai dah kantui sikit dah. Dah tulis siri-siri kat sini. Jadi saya sebenarnya amat teruja. Jadi kalau kalian tahu, saya ada dua headset siri-siri sebelum ni, iaitu Artist 1 Wireless dan juga Artist 3. Jadi ini ialah Artist 7 Wireless. Dan untuk dapatkan ni, saya terpaksa jual kedua-dua sebenarnya, Artist 1 Wireless dan juga Artist 3. Jadi jom kita unbox. Sebelum itu, seller untuk headset ni ialah Techni Panda daripada Shopee. Dan selain daripada Shopee, Techni Panda juga ada di Facebook. Jadi kalian boleh like page Techni Panda di Facebook. Jadi sebenarnya saya tengah duk fikir ni nak buka lagu mana. Apa, kita start from somewhere kan. Kan boleh buka. Jadi untuk headset ni saya tambah taklah banyak. Saya jual saya punya Artist 1 Wireless dan juga Artist 3 tu pun taklah mahal. Antara harga second hand yang ataupun used item paling murah yang saya jual. Sebab saya ni orang kata kita pakai sikit-sikit tu, kita lepas lagu tu dah lah kan. Tak payahlah nak jual mahal-mahal. Nampak gaya macam daripada website CC, saya pun tak pasti. Sebab kalau kotak-kotak lagu ni daripada official website yang ada. Kita ada Steel Series kat sini lagi. Dia punya ni macam shipping lah. Shipping apa, kotak shipping daripada Steel Series. Ini dah. Tu dia dalam belah dengan warna putih di situ. Tak tahu pasal apa tiba-tiba saya minat warna putih. Saya dah lama dah saya tak minat putih sebenarnya, tapi tiba-tiba terasa macam minat warna putih. Hey guys, ni dah. Alright, kita punya headset daripada SteelSeries. SteelSeries RT7 wireless PC gamer wireless headset of the year. Jadi ini warna-warna putih. Saya tunjuk dulu depan tu. Okey. Dah belakang dah. Jadi kita dah ni lossless 2.4 GHz dia punya wireless dia. Clear cast mic dan juga game check balance. Jadi kelebihan untuk headset ni sebenarnya dia punya receiver dia. Receiver ni kita boleh letak AUX in dan juga dia ada audio out. Jadi kita boleh, dia akan switch automatic ke speaker bila dia tak detect kita punya headset. Satu bonus lah untuk headset ni. Dulu saya pernah buka kotak SteelSeries, hancur juga kotak tu. Anda? Tak. Tak, yang hancur tu kotak. Apalah. Penuh berhati-hati di situ. Dan saya dah buka dah bahagian atas ni. Jadi saya akan tarik, buat keluar. Rise up daripada SteelSeries. Dan tak apalah, saya tunjuk dulu kepada kalian. Saya harap side yang betul eh, luar depan kan. Homboy. Okay, tu dia nampalah. Hampa tengok dulu eh. Ni baru aku tengok. Udai. Hui. Hui. Aduh, terbayar. Okay. Wow. Saya memang teruja lah. Kalau untuk headset yang mahal ni sebenarnya, ini first time lah saya beli yang baru. Sebelum ni saya beli semua barang second hand ya. Crossair yang saya beli pun, Crossair Void Pro Wireless pun itu on the apa, Amazon punya refurbish. Jadi ini first time saya unbox. Wow. Macam ni rupanya perasaan unbox apa headset baru yang premium. Wow, alhamdulillah. Jadi ini kita punya headset. Dan okay, dalam kotak kita ada ni belakang okay, manual. Saya tak pastilah sebab orang kata dalam ni ada stiker. Jadi ini headset sendiri yang ketiga. Dan saya sendiri tak pernah tengok pun dalam ni ada apa. Ini kita punya receiver dan kabel. Okay, kita ada receiver dia. Ini dia punya receiver.
Jadi ni yang saya habang, dia punya kelebihan dia punya receiver dah. Yang pertama sekali, dia auto switch lah. Kalau dia tak detect kita punya headphone, dia akan terus ke kita punya speaker kalau kita side line out. Dan selain tu kita ada AUX in kat belah belakang ni. Jadi selain daripada audio source daripada PC, kita juga boleh ambil source daripada device lain. Kemudian kalau kita tak nak gunakan kita punya headset secara wireless, kita juga ada kabel. Macam biasa dia punya jack dia memang jack yang selalu datang dengan C-series. Kemudian kita ada charging cable, micro USB charging cable ni untuk kita charge. Jadi saya nak try tu, peel off. Okay, jadi dia punya headband yang jenis ski masknya. Ski mask punya headband jenis. Aduh, itu dia, dia punya feel dia. Oh, C-series memang selesa lah bai. Oh, indah. Buta rambut set. Haa, ni indah. Ui. Ini dah feel. Memakai headset daripada C-series. Sebenarnya dia punya feel dia sama, sama macam Artistry. Yang beza Artistry 1 dia tak pakai jenis yang jenis suspended. Wow. Jadi terima kasih yang sudah menonton video unboxing ni. Dan nanti insyaAllah saya akan review headset daripada C-series ni. Dan sekarang saya nak ambil feel tu. Jangan risau, saya akan include birol-birol ataupun mungkin birol dah keluar dah sebelum ni. Dan terima kasih. Stay safe. Assalamualaikum. Peace. Sangat mencabar, okay? Nak mencari port USB kosong.